Baik, sehingga 12 April, 6.6 juta melibatkan isi rumah dan juga individu bujang telah menerima bantuan prihatin nasional berjumlah RM4.9 bilion. Dan jelas Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz bagi permohonan baharu dan rayuan pula keputusan dan pembayarannya akan dibuat pada bulan Mei selepas semakan dan verifikasi dilakukan oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Untuk cerita, saya berkongsi bahawa sehingga 12 April 2020, seramai 3.2 juta ataupun 96.6% isi rumah B40 dan 3.4 juta ataupun 92.3% individu B40 telah menerima pembayaran berjumlah RM3.2 bilion dan RM1.7 bilion masing-masing. Dan keseluruhannya adalah RM4.9 bilion. Dalam minggu ini, antara 13 hingga 15 April 2020, sebanyak RM750 juta akan disalurkan kepada lebih kurang 1.5 juta penerima. Permohonan baharu yang diterima oleh Kementerian Keuangan adalah 2.77 juta, manakala jumlah permohonan rayuan adalah 274,000. Secara keseluruhan, sebanyak 8.3 juta permohonan BPN telah diluluskan. Beliau berkata demikian ketika menyampaikan laporan unik laksana mengenai pelaksanaan pakej prihatin menerusi laman Facebook. Selain itu, Tengku Datuk Seri Zafrul turut menjelaskan lebih kurang 25,000 pemandu teksi telah menerima bayaran insentif one-off sebanyak RM600, seramai 7,500 pemandu pelancong dan 100% pengayuh beca juga telah menerima bayaran berkenaan. Bagi pemandu e-hailing pula, bayaran insentif RM500 akan dibuat pada 20 April melibatkan lebih 90,000 pemandu sepenuh masa.